Assalamualaikum dan selamat pagi. Welcome back to channel guys. So sorry semalam review sebelah malam tak ada, so hari ni ada review sebelah pagi. So maaf suara tu sikit problem hari ni. So guys, so let's go to market cap. So untuk teruskan kita punya agenda pagi ni lah. So let's go. Okay guys, so ini adalah coin market. So kita punya lah macam mana coin market cap still lagi below. Alright. So akan zoom sikit tu nak semua boleh nampak. Yang tengoklah market cap still 1.7 trillion, below lah daripada yang kita pernah high ialah dalam 2.3 trillion. And then volume sedikit turun untuk pagi ni. Untuk malam-malam tu tengoklah masih dalam 300 billion tu dalam 278 billion. And then BC dominant increase daripada hampir bawah 40% sekarang regain 42%. So meaning apa maknanya banyak banyak duit tu masuk orang dalam market sekarang, crypto sekarang duit tertumpu kepada BTC. Dan kalau tengok Ethereum 18%, so total market cap tu 18% tertumpu kepada Ethereum. Alright, so lagi untuk coin. So kita tengok macam mana Bitcoin regain daripada lowest market, lowest price dalam 30k ke 40k within the 24 hours 9.4%. And then Ethereum masih lagi belum buat significant increase. Kita tengok lowest so itu dalam 221 tu ada buy dekat 3000, so now increase 24 hours 11% lah. So macam dekat sekarang ni semua bergantung kepada pergerakan BTC lah. Kalau BTC masih boleh drop, so nanti tu tunjuklah kenapa tu cakap BTC masih ada chance untuk lagi drop ke bawah lah. So Binance daripada 600 ke now back to almost 400. So kuat tinggi chain dropping lah untuk Binance tu mati dalam 24 regain balik 15%. So basically semua coin regain good regain. So macam ada pun dalam 1.2 now regain balik 1.8 almost ke ni $2. Dan dia punya high ialah 2.6 2.4 now regain 20%. Kita tengok SRP pun regain 10%, Dogecoin regain 10%. So basically untuk semua coin hari ni termasuk BTC regain back lah, regain sedikit by sedikit. Sebab kita tengok macam mana Bitcoin daripada 30k dah regain balik lah pagi ni 40k. So guys, let's go to chart dan tu akan terangkan ada sesuatu yang tu nak tunjukkan. So basically guys, untuk sekarang tu akan lebih tertumpu pada Bitcoin. Sebab apa? Bitcoin menentukan hala tuju untuk sekalian lah. Macam tu cakap, kalau Bitcoin jatuh, so altcoin semua jatuh lah. So macam tengok macam mana price tu jatuh sini ke bawah ni ke 30k. Dan kita tengoklah macam mana semua altcoin berdarah tu lah. Tengok Ethereum daripada 4.1 turun sampai 2.1. So kita looking for dip lah. So buy opportunity. So Zul pun dah ada buy dekat Ethereum, dekat BNB, and dekat BTC pun Zul ada buy. So Zul looking for another buy lah. So guys, just kita tengok ni baru je 4 minit candle daily close. Tu kalau Zul boleh zoom. So right, so tengok candle bagus. So macam cakap, kalau bagus, kalau dia nak hijau ni break atas merah, tapi mungkin break tak sampai pun, tapi petanda agak baik, agak ni lah, agak positif. Maybe untuk yang daily hari ni. So kita tengok pagi besok kalau mampu close atas ni, meaning kita tengok lah price akan berbuat momentum up. Tapi momentum up pun Zul masih lagi masih beware untuk another one more dip untuk shaking market. So kenapa tu cakap another more hit? Sebab tu cakap tu ada satu price target below dekat antara 25k ke 15k. So Zul akan tunjukkan kenapa Zul okey, untuk makluman untuk 25k ke 15k adalah Fibonacci last support untuk entire BTC punya market lah. So this last support lah. Tu memang tak ada support lagi bawah ni. Kalau nak tadi kena time yang frame yang lagi lower lah, 4 hour, 1 hour mungkin tengok lah. Tapi ini untuk yang daily. Tu daily tu memang ni paling bawah sekali. So tu tengok lah macam mana macam mana price nak sampai ke bawah ni. So kalau tengok kan chart dah bagi tahu kat Zul macam mana price tu akan sampai. Script ni adalah macam ni. Tu kita akan tengok sekarang. Zul akan delete dulu yang resistance. So sekarang kita mencari resistance untuk market. So kita tengok head and shoulder, head shoulder all time high dengan twin high the swing low.
To swing high, swing low macam tu cakap, ini adalah resistance yang paling tinggi, resistance paling tinggi untuk BTC buat masa sekarang lah, selagi price tak BTC tak buat new lower low. So ni lower low dekat 30. So kita akan tengok ini adalah merupakan resistance. So in order to Bitcoin menjadi very bullish balik, so price kena break atas pada resistance dan bermain kawasan ni lah. So kita Bitcoin akan buat perjalanan ke new time lah. So kat mana dia punya tu nanti kita boleh kemudian tu buat apa yang kita nak tengok adalah price bermain atas resistance dan terus ke atas. So kita akan itu that time kita boleh cakap Bitcoin dalam keadaan bullish kembali lah. So sekarang ni macam mana kalau price tu kalau tak lepas resistance. So kalau inspector, kalau price tak jatuh ni, kita akan tengok price naik ke sampai resistance kemudian balik ke bawah. Then possible kita akan hit sini. Sebab apa? Sebab kita sedang membuat higher high, high low, higher high, high low. So macam mana? Kita ada higher high, and then price buat lower low, and then buat higher low, kemudian price buat sekarang adalah lower low. So sekarang untuk menentukan sama price naik atau turun, kita boleh tengok ni. Mungkin price akan kalau kita tengok sekarang price naik, so alhamdulillah naik. So probably dekat 48k dekat resistance ni kita buat higher low. Kemudian kalau price gagal untuk break sampai ke atas resistance tu, kita akan tengoklah significant drop balik, possible akan price buat lower low balik. So lower low sebab tu cakap dekat 25k tu macam tu cakap dekat dalam box ni ada satu support yang kuat lah. Minim kalau macam tu tunjuk sebelum ni kita ada tahun 2017 punya higher, lepas tu kan buat dropping yang banyak lah. So kat garisan merah ni adalah high harga tertinggi masa hujung tahun 2017 dan awal 2018 ke dalam bulan 12 2017 tu kita tengok drop banyak lah, drop sampai laguan dalam almost 90% harga Bitcoin ke 80%. So apa yang berlaku adalah script yang sama juga. Sekarang Bitcoin dah jatuh hampir 60%. So kita percaya kalau 60% ke 20% kita tengok berapa significant drop dia tu persen. Sekarang dah jatuh 51. So expected tu kalau dalam sampai ke 2017 punya high, so kita akan tengok 70% dropping. So boleh berlaku lagi turun bawah, tapi inilah yang Zu nak tengok kan. So next buy tu adalah Zu akan tunggu confirmation sama ada price tu resistance break ke atas. Dan kalau dah break ke atas ni baru Zu akan cari support. Meaning kalau dia dah break atas ni, support kita akan berada lingkungan lebih ni. So kat sini Zu boleh buy lah, position buy. So itu kalau position atas. Tapi kalau price kalau price keep drop buat higher low, kemudian dia reject daripada resistance, so mana Zu punya tempat buy? Okey, Zu punya buy adalah Zu akan buy dekat kawasan ni support dengan 25k ke 15k. So daripada ni kalau di 25k Zu akan buy, kalau hit lagi 20 guys, kalau hit 19 Zu akan buy, 15 Zu akan buy. So most lower sini sampai buy lah, sampai akan buy sikit lah untuk increase tu punya asset. Kemudian kalau kita tunggulah sampai untuk dari gain. So kalau 2017 bulan 12 top harga tinggi, kemudian dia start masa 2018 top dropping, and then kita tengok price regain balik strength untuk sampai itulah pada at least dalam pertengahan 2019 sampailah sekarang kita buat harga baru. So sekarang itu tengok expected kalau drop lagi mungkin tu ada masa 6 bulan untuk beli lagi bawah low ni. Dan kita tengoklah dalam masa setahun at least, paling lama mungkin tahun ni, mungkin paling cepat hujung tahun kita akan tengoklah price akan buat balik high. So itulah untuk BTC apa yang tu tengok. So tu takkan tumpu ingat kepada altcoin lain. Sebab apa? Dekat BTC adalah sekarang ni kita perlu adalah yang macam tu cakap lah, BTC ada mother all altcoin. What happen in BTC adalah berapa yang berlaku dekat altcoin bergantung kepada performance BTC. So tu kata itulah untuk dia punya review untuk pagi ni. So macam tu harapkan dua expected price akan buat kenaikan dan kita tengok reaksi dengan resistance ni, dan kemudian tengoklah kalau price tak mampu untuk break resistance, so kita akan kemungkinan besar kita akan tengok another lower low, which is lower low sekarang dah 30. So another lower low possibly dalam range tu ni lah, antara 25 ke 15k.
So guys, Zul rasa itu je untuk penerangan Zul untuk pagi ni, short video. So hari ni pun Zul cuti kerja, so mungkin dalam tengah hari nanti Zul akan buat review lagi. Kalau malam nanti Zul akan buat keluarkan video lebih awal lah. So guys, kalau nak tengok lagi ke depan, Zul akan buat analisis untuk analisis tentang market crypto. So guys, please bantu Zul untuk tekan like, subscribe dan bell notification, dan share as many to friend lah yang dalam dunia crypto. And then Zul harap Zul dapat capai target dalam 1k subscriber as soon as possible. Dan bila sampai 1k, and then Zul promise Zul akan tunjukkan Zul punya portfolio, dan Zul akan tunjukkan, ajarkan macam mana Zul punya buat pengiraan tentang portfolio. Zul pakai Excel, Zul mana formula-formula yang pakai Zul, macam mana nak make sure kan kita punya portfolio still positif. So untuk current Zul punya portfolio, Zul tengok pagi tadi, macam tu cakap, semalam tu tengok tu increase 1% balik profit, 1% profit from dropping 5 sebelum ni tu dropping 5% negatif, 5% negatif 5% tu punya portfolio. Sekarang pagi semalam 1%. So supposedly pagi ni tu akan tengok balik. Kalau tu buka tu punya Binance, even Binance bukanlah ada total, tu ada lagi dalam Trust Wallet. So kalau tu tengok hari ni tu overview Zul, okay, kalau tidak aku akan buka kereta ya, 6. Alright, so still sama, tak berhenti banyak, still 1% profit. So guys, kalau ada lagi dua portfolio Zul kalau naik ni kan profit increase lah, tapi Zul expected akan jatuh ke bawah. So tak apa, mungkin Zul punya portfolio akan bleeding sikit, tapi juga kat sini Zul akan dapatkan sebanyak mungkin Bitcoin yang boleh lah dalam lingkungan ni. Selagi Bitcoin main di bawah ni, lagilah Zul akan top up. Dan within 1 year kita akan tengok balik siapa yang still setia dengan Zul dekat channel tu, dia akan tengok lah macam portfolio dia akan very good portfolio. So maksud cakap, ini adalah peluang opportunity yang mungkin tak akan dapat lah, mungkin dapat akan tak tahu kita berapa tahun balik akan dapat. So inilah opportunity untuk buat good portfolio lah, sebab price tengah bawah, and then all coin pun lain pun dengan harga murah lah. So guys, itu aja untuk pagi ni. Thank you for watching. Please like, please subscribe, and see you again. Bye bye. Everybody get your fucking hands up.